29 kanak-kanak disahkan antara 94 mangsa tragedi tanah runtuh di tapak perkhemahan Father's Organic Farm di Batang Kali, Gotong. Daripada angka itu, tidak dapat dipastikan jumlah sebenar kanak-kanak yang terkorban. Ketua Polis Terengganu Datuk Rohaini Mat Isa memberitahu 1,641 mangsa dari 15 pusat pemindahan sementara di Terengganu terpaksa dipindahkan ke lokasi lain selepas PPS yang menempatkan mereka dinaiki air sejak Ahad. Menteri Kejuruteraan Datuk Seri Alexander Nanta Linggi berkata kerajaan sedang mengkaji semula kadar gaji permulaan bagi jurutera Malaysia yang ketika ini dikatakan agak rendah jika dibandingkan dengan negara-negara lain. Ikuti liputan dan analisis pantau kerajaan baru setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.